these videos. Come on.
Lawa. Yeah.
Tulong Mike, tulong si Kevin Mike. Masuk Ciko. Turun. Okay.
Come on, Mike. Yeah.
Wah, tidak mau masuk kok kalau si Mike. Mau pegang mana? Tidak masuk kata dia. Muntah. Berapa tadi? Berapa nih? Dia main kan tadi? Ay, kenapa dia udah pasang terus? Ya. Gitu, Pak Mike. Woi, setiap penjuru, ah. Setiap penjuru, ya. Last. Wait, Brats. Puta. Pas. Thank you.
Violet Lasta. Come on! Hey! Kevin, 4-3 Kevin. Oh, nice one. Love you, bang. Five. Belum, ini belum lagi. Sekarang belum.
Kena tahu. Jangan biar Brad, komnya Brad. Ai. Jangan kasih kematangan Brad. Anu bukan. 3. Datang sudah tuh. Kata udah. Angkat. Angkat. Jangan bagikan. Ya balik-balik sana tuh. All Brad. Bawa lah Red. 8 ya. Ais. Buat begitu sia. Ini aja kok. Lawa. 8-9. Lawa lah tuan. Semboy bawa lawa. 8-8. Hei. Pre. Pre. Kek, kita menang bang. Kau begini mah sama pedih juga. Yang awal mah. Serius. Kita sokong kan. Ya bagus mah begitu. Sokong mah. Ben mah. Ayo Mike. Okay. Good time Mike. Okay. Yeah Mike. Sama kan? Sama. Mano. Masuk lah. Come on, catch up, Mike. Come on, Mike. Nice. Lawa. Ten, Kevin. Jordan buddy, Jordan. Asti. Go ball. 11-9. Oi, kenapa kamu saya? Saya kongsi. Tiwa siya, kamu tiwa siya. Penyisip sudah sih, udah lagi dia. Aduh. Eh, mesti keluar kepala tuh, Bin. Satu poin. 10-11. 10-11. Siapa yang bawa bola itu? Kacau. Kacau jangan bingung. Gila, macam mengada Jesus. Nice pass.
Kacau. Kacau berat. Cili-cili. 12, 12. Anjir, lu main bori. 9 poin lagi, Jamal Salim. Jamal Salim. I love you, kid. Nyungkit bola. Wow. Wedi, aku tidak gaji. Oh, itu dia buat muka. Masuk ke Ben. Go try, go try, go try. 3-1. Oke, kayo. Nami kayo. Asal-asal begini, barang begini tadi. Wang, kau ingat juga wang poin wang. Takut no, keliru. Get Thank you.
Shit. Come on, Kevin. Come on, Mike!